osteoarthritis sebenarnya adalah daripada perkataan Greek, osteo bermakna tulang, arthra maksudnya sendi, dan itis peradangan. Tetapi sebenarnya yang berlaku ialah apabila berlaku penyakit sendi progresif di mana tulang rawan yang berada di hujung tulang itu beransur-ansur haus ataupun ketebalannya berkurangan. Biasanya di dalam sendi kita ini, saya tunjuk daripada model ini, di hujung ada satu tisu yang sungguh unik. Dia sepatutnya smooth atau licin, dan fungsinya ialah untuk mengurangkan geseran dan juga mengagihkan beban. Bila ada berlaku penyakit osteoarthritis, berlaku degeneration ataupun kerosakan pada keseimbangan tulang rawan antara sel dan juga matrix, di mana penguraian berlaku dan secara progresifnya tulang rawan itu akan menipis. Tulang rawan itu menipis dan menyebabkan lama kelamaan bahagian rawan itu sampai tiada, dan dia akan mengeksposkan bahagian tulang di bawah rawan itu, di mana dalam keadaan progresif dia akan menjadi kebanyakan atau keseluruhan bahagian hujung tulang itu tiada rawan. Okay. Dia disebabkan oleh faktor ketak seimbangan antara pembentukan dan juga healing lah, penyembuhan. So dia boleh dibahagikan kepada dua, kita panggil osteoarthritis primer dan sekunder. Yang primer itu kebiasaannya ia berlaku dari segi genetik, di mana kita tidak tahu apa penyebabnya. Kemungkinan pesakit ada sejarah keluarga yang positif. Osteoarthritis sekunder ialah di mana kita tahu ada kesan ataupun ada penyebab kerosakan rawan. Contohnya ialah kepatahan yang melibatkan sendi, atau pesakit mengalami penyakit autoimun di mana ada contohnya rheumatoid arthritis, di mana antibody makan dia punya rawan itu sendiri. Dan juga possibility pesakit ada gout di mana ada uric acid crystal yang telah berkumpul di dalam sendi. Ataupun bagi golongan muda, dia ada kecederaan ligamen atau meniscus yang tidak dirawat. Lama-kelamaan dalam jangka masa panjang, ia akan merosakkan rawan itu sendiri. Itulah yang dikatakan osteoarthritis. Dari segi kesimpulannya, yang cara mudahnya ialah penyakit mengenai rawan, di mana ketebalan rawan menipis dan akan menyebabkan sakit disebabkan oleh keadaan rawan yang menipis. Bila kita cakap siapa yang berisiko mendapat osteoarthritis, kita boleh bahagikan risiko dia kepada dua. Yang pertama ialah risiko yang boleh ubah dan risiko yang tidak boleh ubah. Risiko yang tidak boleh ubah ialah jantina. Kebanyakan osteoarthritis ini terdapat di golongan wanita. Dan juga umur, di mana biasanya umur bila meningkat, kebanyakan 75% pesakit adalah di kalangan umur yang 50 tahun. Dan juga yang ketiga ialah genetik, yang seperti saya cakap tadi, sekiranya ada sejarah keluarga yang positif, dia kemungkinan dapat osteoarthritis. Okey, yang kedua, faktor yang boleh ubah ialah kebanyakannya osteoarthritis di kalangan orang yang obes. So banyak bebanan berlaku kepada rawan yang menyebabkan rawan dia rosak, ataupun dia ada kecederaan seperti yang saya kata, kecederaan menyebabkan sendi, ataupun dia ada kecederaan ligamen lutut yang menyebabkan rawan dia pun rosak. Saranan untuk pesakit yang mengalami sakit osteoarthritis, kita sarankan dia mendapatkan rawatan dan juga nasihat doktor. So doktor akan melakukan pemeriksaan dan memeriksa keterukan penyakitnya. Okey, lebih baik kita merawat awal supaya dia tidak menjadi teruk dan akan menyebabkan pesakit terpaksa mengambil ubat-ubatan yang kita tahu banyak komplikasi sekali kita ambil berpanjangan. Kapsul tadi dibawakan khas oleh Sirajam Malaysia.